Fatin memilih Nazrul. Nazrul. Apaan tu? Aku cuma lelaki kalau tak cukup tinggi. The one and only, Syahmi. Syam. Apaan tu? Percuma lelaki kalau awal-awal je beri. Ya, Syami, tak kata dah kau. Yang beri sangat awal-awal. Okey, terima kasih Syami. Okey. Fatin Shakira. Fatin Shakira. Apaan tu? Percuma jadi wanita kalau konten tapi dianggap benar. Oh,